Assalamualaikum, salam sejahtera. Saya Syafiq. Semua apa khabar? Ellarukum vanakkam. Na Syafiq, ninga eppadi irukinga? Hari ini kita akan belajar bagaimana cara nak mengira 1 hingga 10 dalam bahasa Tamil. Iniki nama 1 lende 10 varaikkum eppadi kanakku pandrathu Tamil la iniki palagalam. Semua bersedia? Ellarum tayara aitingla? Vaanga aarambikkalam. Jom kita mulakan. Selamat bertemu kembali. Yang pertama kita akan belajar satu. Satu dalam bahasa Tamil ialah one. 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 Dua. Rende. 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 Tiga. Mune, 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 mune. Empat, nale, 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 nale. Lima, anje, anje. Anj, anj, atau anji, anji. Enam, ar, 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 ar. Tujuh, yele, yele, yele. Yele. Lapan. Ette. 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 Sembilan. Ombadu. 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 Sepuluh. Patte, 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 patte. Saya ulangi semula. One, rende, mune, nale, anji, are, yele, ette. Ombode, patte. Okay. So hari ini kita dah belajar cara mengira dalam bahasa Tamil 1 hingga 10. Yang ini adalah bahagian 1. Dah bahagian kedua kita akan belajar daripada 11 hingga ke 20. Dan saya harap kiraan 1 hingga 10 ini anda semua akan belajar dulu. Okay. Kira siapa yang dah pandai boleh komen di bawah. Ya, boleh komen di bawah. Sebelum tu saya nak ucapkan terima kasih kepada subscriber yang baru join pada channel saya ini. Saya ucapkan terima kasih banyak-banyak. So kalau boleh share video ini kepada semua rakan-rakan anda supaya kawan-kawan anda dapat join sekali dalam channel saya ini. Okay. Sama-sama belajar, sama-sama kita bertutur pada rakan-rakan kita. Saya ucapkan terima kasih. Assalamualaikum. Selamat berjumpa lagi. Nandri, Wanakam.